bong valentine sajan me dai ha me udil mandi bong ate habli beauty color sama habli iron snow snow man me pan lei yu ate habli sai chukai ga tukas kuti me na barang habli kecek kan kuti kecek dati we pan nga ate kita dra hi beauty color dan haying kuti dra haying om dra haying habar ndai me dan tamba tes lazem share biang ya me lei yu pan na ma tanu we jing duna duna yu li tu siam ni nyalam tu hit na wan ni wan na wan ya lei tu ni kan ni bagi jing duna jong ami i tigene mengiri gani dur jong ka bas nutur lah ni yit ke yit te mana gutri sung gari gani pene kali ru ngadan di parla ru ngadan tang kan ni ke jing snu dur jong ami gani entit kan ni ke dur dolok gani te kada mo sung gil sa ru menta me kan ni ne Bos nu dur me la biang ni. Bos nu dur. Tama ta. E pun ke mafere mo pa mun sien mangan. Tama. Ish. Sama cok. Ish nai lena. Wai Valentine sa jan memang. Ha me, gai ngali bong la plan pe pe ya tukabi na. Ngai tu ka i me kongdeng nang omo pitit de sana teru me tu. Na am ya pe ni tikong biem ngan ngi la bisa jenggal la sai. Jenggal la? Ha. Ah, bai bas me ta ta. Ha, kan pak sai lu muri wis tu. Le al muri, bong biang bai bam. Ska jadi bam kias bai. Tang mas nai ban me bong yu me siem nai. Ha me tu ta bong sla snip ter huri ram me tu. Bong i ha nyalam me dokter legend itu le ban pape tu kadar me. Jom, Jadi mesti orang cerai. Mereka kipas ni kita cuma. Ini memang punya. Cemeng ni jadi doktor ni. Cemeng ni doktor yang macam. Cemeng ni lagi. Ini doktor ni. Saksi ni mana? Saksi ni. Ada ruh ruh ruh. Doktor, pegang saya dengan simpan ini. Doktor pelatih. Ade, beri kau ni. Sniudur pelatih, tak penyok cik ini penyok berantai sebuah ibu sniudur pelatih. Pelang sepilang doktor. Pelang kemara tang, kan jatang punya cik tang kau iru berantai berantai ni sniudur pelatih. Tak semara? Tak semara sniudur pelatih. Wat mengar ngalak dan pipat dan pi. Balik ki, pi sniudur nandu perkhane kau ni ini. Nandu perkhane ni. Iste, watu selain pilawan haja kakak bebiang. Dek, tupatai nong kumtak ini, pi dah pukak penbaha kador dey. Ngamlaat, ngam dey tu nong ngulik mejik. Ngapuat ikut terus sungki. Puat. Ha. Oh no. Kenapa ni? Kenapa siapa pun puat dia? Dan puat dia kemudian. Kenapa beliau bang? Kenapa beliau? Kenapa beliau bang? Mas kan siapa kan siapa? Kenapa beliau sudah sampai gurau pakai umi ukumut jong pi am? Ngan pernah kat eh kum Korea silak eh lalu dah. Silak. Hidon bisa eh ben ai kata silak. Madon madon nampak kat kumut madon baik. Kita tidur kita rai baro ngan penuan kum Korea untuk China lut kai sikulur eh rai baro. Habis sikulur doktor. Sikulur. Pira kau akan katakan bahwa harus dibuat dengan penyakit. Ii, ngapa kak? Ini tu cuma biang biang ngasih keluar biang mana ya cik? Biang biang. Kamu ni cik biang biang. Tuan, biang biang tuan biang. Cik antuk. Cik cik. Tenek kau ni pi ngaga dawai yang pelir kamu don. Heh? Te supliat mungkin su. Anak tam tam pen su tu lah. Tuh tuh tuh. Anak pelir su pelir ni. Beli ini kata ni. Ngai kan ngai. Itu kelalu itu kalau judung teng teh ini orang ni. Nak kuat bandung bay suara bandung ipi kan ada suara bandung pabrio. Pihap snap suka tengok video story buat ngah. Kibuan nak kibu per Valentine ni, kibuan pan pabrio hangahi. Tapi kimiok cikar pakai nya perteh, kimiok cikar bereng. Tengok susu ngap kau ipat. Tapi udah nwe ibrio pan alaiin nak ni ya. Tapi pihap kermen kan, doai. Mat pen light nak ni mau pen im. Udah nwe uga uba utaru de uba sok kemauhi. Ngalap pen operasi ni UM kadar-kadar lap pabrio pan menta. Lap Layok cik huri-hura tau gai. Gabriel. Lak pa handsome ba. Dek, mentah lak famous pa mentah. Layok, lak kalah aktor. Dek, mentah ngandung kan ya mentah ime. Ngasudung kai tok mo. Nai, nai dung. Banyak liar, dek nane sok pet ka. Eh, nane sok pet. Ulebi, ulebi, ulebi. Ulebi doktor. Syuk, eh, misya, hei. Hei, mana? Misya. Mana yap nak umtir semelara. Mana yap ingat. Kadur jangaru, kadur kentat ni, kadur pedang, kadur put ni.
wat kentai bayang ru kentak kemeni kedur jangan ini ngamya cik syuk ni kedur kedur sok kemau yang kene sok kemau ni sok kemau kedur semua sok kemau mana bok dah ni tu dialog jangan sok kemau ini mesti jangan ini cik semua sok pet di sok pet semua semua ngan adbal mesti jangan mangga pun sok Instagram day mentatu sok dialog jangan day mama ni ya. Ni kan sudur pelat ni kami cik sudah minta boleh tanya kerja lah. Oh dah kan nak yap nak ni. Sampaikan. Minut. Tengok lagi empat. Kilen. Mabih. Lima. Beli benda ayak petai kan. Mas sudur pelat ni kami cik sudah minta boleh tanya lah. Oh betul kadur dengan pet. Ni kadur pet. Cak reject bagi beri bayang. Kadur pet ni petai ni. Kadur dengan pet ni lebih apa je. Ngelapet je ngelatih sekejir tu. Longgum lah. Sekejir tu kalau apa je mengeras ni. Banyak. Betai men ajudan ba oi men bakat duruk be kalong tekum sama Jisup le. Oh no. Dapat ajengai longum ka mak spai. Beli pun kuslai kata. Tengah pek ngam mentar longum. Kian sam, sam tawan. Ye disuki. Ha, ora disuki, ora sini suki. Suki lu memang era benar. Kino ya makin kan pek kok pek kan memang apa diri saya berwi berlanya. Em kok sudah niat tinggal ni. Sok mau mensim jong ah. Bang ong apa pun tanglong mah. Pang mensim. Pang kan. Pang jong ah. Sok tu. Sok tu. Sok ni sok ni sok lama nak. Pek sini. Mapi beda ben ak ye. Masih ibe. Nak poi kat noh apo Instagram. Masih dak 10 jari. Soyam ya. Hi. Ani. Kadir, wan diam ni, em lor dah beniam. Nangsok kemur sya. Beniam sya. Nangsok kemur sya. Di beniam style, di beniam bahagiu tu. Wah, kentut. Toto lah dia nak sya. Sangat betai ngah. Instagram nak jumpai kan? Nasi pauke em. Lapoi em. Lapoi dan sepuluh ni. Kembali. Skogra. Speknya. Tak nong pet man kapur. Dekilak. Dekilak. Sok kemur, nangsok kemur apa muka? Wan orang nangsok kemur. Mensim jangan. Kau muka. Jadi bun terai. Beli benong berkat semua. Eh? Oh deh. Eh, kasih dong ah, sit pet yang video ngah. Pet. Ada kilum kat no kat no pum tuli kilum em. Mat pet. Rung pet. Dung pet. Kilum. Tembok ni sok pun. Ini bel. Sangat bahan dekat dengan sisi em. Ada tu kilum kat no kat no em. Di Bandung bet pok. Stay. Buat juting lah. Juting lah. Buat juting lah. Don sa dadi ba itnat yano yano kanya batay nga ma. Da itnat yano yano mtu na yano itnat mo na. Don ni wikin tay tres taro. Kateng nga. Ino sa ong gan sa ong. Ah, kateng nung tip ra. Asam batay nga. Da itnat dia katakan tay ang. Judu jingkang na yo, judu mesim. Di bandan mo ita mesim nga nyo nga nyo ek tip. Da yo ang tumo kodok ikum niya. Kodok ikum tua. Biam! Kodok ikum tua mata. Ayam ikum tua. Biang, biang baik biang. Kau bersih pun. Nenek ni, tersak sah sini. Tak betai ngah. Kadur ini dah bahar beriuk. Beliau lah air ni kadur. Kau bahar beriuk. Jadi dia kena melong. Ngas new beriuk melong kumtam tama. Tersak. Ngadai kena thay mah. Ngadai kena thay. Example ngadai kena thay mah. PPT senrang. Tersak. Tahun ni pet ada dua tu tu. Senap PPT senrang am. Dia long kumni kan. Betai kena example. PPT lah ono. Kuat keren ketika PPT kuat keren yang ama. PPT om nak bah. Nas new beriu ngai ngai kum ta kila ai kila penduk mesti mena. Bila dia am sken pi ong anyo ai ka tit temo. Suyo ni. Oh so kamu. Biang am. Biang ni. Kita cot. Abis tenang itu pokero aru abis. Ane ara suka cot lah. Ini pro bro apa video kalakut hang ni hiti. Di kene video ni sepang Valentine semua bas pang kajing snudur kajing sok kamu dur mo. Te am dong kamera doktor ni mana-mana nong sumar bepen pabrio kator jong timo. Kun be yang kaya balai ayu belai, but kadai kata sepan kata video mah benpi beni bah menongkam kencing sumar kaya benpi pabri bela deh ni cream ni powder natural be mah kencing pabri bah fit don accept be yang kata de kumtahi kadai kadai sepan video tu dan ni mesiem. Hello mesiem jangan bro, what do you stress tan ngong? What do you stress tan nak pisau kamu kau nunggu dek pija indur kau nunggu nilai. Mereka kabur kadur kamu kendor, kamen sim jangan. Kalau sim kalau nggak bakar dor tamla bro, naik tu tension tan sungtu. Tuh, awak ni tiap. Di kulit sih pun perlu bro kau bepe ikut video. Di tempat kalau yang cuma like subscribe penyerap lagi ki. Di kau kerman sultanat mahu dan lawan ni siapa kau ni?
sultanat mau nilong unscripted mah. Di hot te aku akan kerja tentang ke Valentine's Day. Ke Valentine's Day video berita bahawa baru akan day tentang tentang sistem lah. Dari video berita mawi Mei ipa ini ia ipa ia hanya baru hot Valentine's Day kamu love kamu kejing iet video berita ai ini jing iet nang ia Mei ipa. Dan kerana hapur Valentine's Day bahawa fin kedok ia Mei ipa. Ini iet family baru hot ini kedok mah. Yeah. Happy Valentine's Day. Saya enjoy kena kesini. But attention na stress tam de don samla so small wait to the late so come on wait.